Okay, hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. It's me Farahin again. So for today's video, Farahin nak buat tutorial how I edit my photo using Lightroom. So this video is very easy. Korang just perlukan dua applications, iaitu Lightroom, okay, and then Telegram, sebab Farahin dapat dia punya filter tu daripada Telegram. Okay, dan korang tekan apps dekat Telegram ni. Dekat sini dia ada beberapa group yang dia bagi free sahaja dia punya filter. Antaranya, okay, tak update pula. Okay, antaranya contohnya Lightroom preset group, and then Farahin search Lightroom. Then korang ada Lightroom preset, ada Lightroom free preset and bla kan. Sorry kalau pronunciation salah. And then pergi kat Lightroom free preset ni. Okay, mostly korang dapat Lightroom free dekat sini. Then korang tekan this bulat tu, share media. Dan kat sini banyak sangat filter yang free daripada Lightroom. Korang just pilih je mana korang nak. Okay, contohnya lah kan, Farahin nak pergi kat the next group. Okay, contohnya dekat sini pula ke? Okay, sini kan. Okay, then tekan dekat share media ni. Contohnya I want this one. Okay, I want this one. Okay, tekan view in chat ni. Then korang download, buka dia, and then open dia dalam copy to Lightroom. Okay, like this. Okay, bila dah copy, korang tunggu dia buka. Okay, then korang tekan yang button yang atas 3 ni. Korang copy dia punya setting like this. Copy, dan pergi kat foto yang korang nak. Macam contohnya korang nak this photo, just paste. Jadilah macam ni. Dia punya normal dia macam ni. Ni before, yang ni after. Yang ni before, yang ni after. Okay, contohnya korang nak this one. Taklah, yang this one lah. Okay, korang copy. Ni pun Farahin ambil daripada group tu juga. Korang pandai-pandai pilih lah kan. Then Farahin nak the same picture, just paste je. Lambat lah pula kan. Paste macam ni. Okay, so jadilah macam ni. Before, after, before dan after. Okay, so korang boleh buat ulang-ulang. Just korang perlu ada Telegram dengan Lightroom saja. So that's all from this video. Thank you for watching. Jangan lupa tekan subscribe button dan like kalau korang suka this video. That's all from me. Thank you. Assalamualaikum.